Va. Ayam kau adik. Kau macam ni hari. Ni aku tak kuat jap ni. Dah berada. Apa ni nak? Ni nak. Ni nak. Ni nampak mak tepuk kok. Tepuk kok ah. Tidur ni. Tidur. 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 Apa ni? Mak. Dek. Jangan dek. Gigit. Mak.
Duro kayo, tapa ka ng lakan na kayo. Kulumay kayo, ano? Kulumay kayo. Ako. ¿Qué กดซ่าเลยครับ Gracias.